bangsa Melayu, yang diaspora itu tadi. Kewujudan Melayu di Afrika Selatan, di Sri Lanka, di Kampuchea, di Laos, di Vietnam, dan sekarang sudah merata di Suriname juga, suci. Jadi artinya konsep Melayu sekarang ini harus diangkat begitu rupa supaya Melayu itu dilihat sebagai bangsa besar. Maka itu saya suka menggunakan istilah Melayu Mahawangsa, iaitu Melayu bangsa besar. Kevin Dix to Indonesia, the way land. So macam biasa, setiap kali ada pemain baru yang menjadi pemain timnas, ramailah yang request untuk aku review pasal Kevin Dix. Okey, aku akan review. Sebelum tu, aku nak minta tolong daripada korang yang belum follow lagi akaun ni, tekan butang follow. Dah follow, mantap cuy. Pertama sekali, terima kasih kepada mereka yang DM aku, komen, suruh review pasal Kevin Dix ni. Aku tahu aku agak lambat, tapi harap semua bersabar. Jadi video ni korang tengok sampai habis. Secara jujurnya, bila aku dapat tahu pasal Kevin Dix join Indonesia ni, aku menjangkakan yang dia ni adalah seorang striker. Sebab bagi aku, Indonesia memerlukan seorang elite striker untuk melengkapkan puzzle dalam timnas Indonesia tu sendiri. Tak sangka yang Indonesia dapatkan seorang lagi centre back, seorang lagi defender. Sebab bagi aku, centre back Indonesia memang dah power. Contoh, kita ada gandingan J. Izzez dengan Mes Hilgers. Confirm punya. Diorang ni memang akan start. And then, ada Rizky Ridho dan juga Jordi Amat. Jadi aku tertanya-tanya, mungkin Shin Tae-yong akan menggunakan lebih banyak formasi 3 centre back lepas ni. Kita ada Kevin Dix, kita ada Mes Hilgers, dan juga kita ada Abang J. Apakah kelebihan Kevin Dix ni selain daripada ketinggian dia? Of course lah, pengalaman dia bermain di pentas UCL. Okey, kalau korang layan UCL, aku rasa korang dah banyak kali dah dengar nama kelab Copenhagen ni. Copenhagen ni dah pernah lawan MU, lawan City dan sebagainya. Dan Kevin Dix ni dah bermain di Copenhagen sejak pada tahun 2021. Umur dia pun dah 28, maknanya he is a very elite experience centre back. Jadi tahniah aku ucapkan kepada timnas Indonesia dapat lagi satu player warisan yang baru. Cuma aku sebagai orang Malaysia, aku tertanya-tanyalah, kenapa negara jiran kita dan juga Erick Thohir boleh buat kerja dengan cepat dapatkan player-player ni, manakala FAM dan juga ketua dia sendiri tak tahulah, banyak rumours je. Rumours ni ada, playernya tak ada. Okay, so itu saja guys untuk video kali ni. Macam biasa, korang yang belum follow lagi akaun ni, tekan butang follow dekat sini. Menyalah timnas Indonesia dapat satu lagi pemain antarabangsa. 2 hari lalu, media sosial meletup apabila Kevin Dix dilihat tiba di Jakarta. Dan baru beberapa jam yang lalu, dia bersalaman dengan Erick Thohir. Jadi Shin Tae-yong akhirnya mendapat 4 pemain yang dia idamkan sejak sekian lama, iaitu Miss Hilgers, Sandy Walsh, Jordi Amat dan kini Kevin Dix. Ini semua adalah jasa Erick Thohir. Memang cepat dan cekap buat kerja. Respect. Sangat suka bagi negara jiran untuk mengejar Garuda sekarang. Apa benda ni weh? Bagi rakan-rakan yang tidak mengenali Kevin Dix, dia mempunyai banyak pengalaman bermain di Eropah untuk FC Copenhagen. Dia menentang banyak pasukan yang kuat termasuk perlawanan Champions League musim lalu di mana Copenhagen menewaskan Manchester United. Pemain berusia 28 tahun ini mempunyai darah Indonesia daripada ibunya yang berasal dari Maluku. Kevin Dix boleh bermain di posisi back tengah dan back kanan. Pengalaman dia akan menambahkan lagi kekuatan skuad Garuda. Tetapi persoalannya, adakah timnas Indonesia benar-benar memerlukan seorang lagi pemain pertahanan? Pendapat abang, Garuda lebih memerlukan playmaker di bahagian tengah seperti Tom Hay untuk membantu serangan. Apakah kalian setuju dengan abang? Komen kat sini. Tim
Timnas Indonesia. Oh my god, apa yang korang buat ni? Timnas Indonesia dapatkan Kevin Dings, player Copenhagen. Player ni bukan player biasa-biasa tau. Player yang betul-betul mempunyai kemahiran yang sangat bagus. Pada korang yang tak tahu siapa itu Kevin Dings, Kevin Dings ni adalah player Copenhagen yang berusia 28 tahun yang bermain dekat posisi centre back. Kevin Dings ni seorang player yang versatile. Bermaksud dia seorang player yang boleh bermain banyak posisi. Korang tengok atas ni, dia boleh main dekat bahagian left back, right back, centre back dan juga CDM. Player ni bukan calang-calang tau. Sebab apa? Dia pernah bermain dengan klub-klub terbaik dekat Eropah. Tetapi persoalannya, bagus sangat ke player ni sampai Timnas Indonesia dapatkan player ni? Kalau kita tengok dari segi style of play Kevin Dings dekat bahagian pertahanan, dia ni suka naik ke atas untuk membuat hantaran untuk menggerakkan serangan. Selain daripada itu, Kevin Dings mempunyai fizikal badan yang agak bagus untuk melakukan challenge dengan player-player yang berbadan lebih besar daripada dia. Tapi bapa, sebelum ni peminat Indonesia sedih tahu dengan keputusan mereka seri dengan Bahrain. Tetapi selang beberapa hari and terus korang boleh nampak mereka dah dapatkan player bintang daripada Eropah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua. Sahabat kata per kata. Heboh. Warga Malaysia heboh dengan berita kehadiran Kevin Dings di Indonesia dan bertemu dengan Erick Thohir, yang nantinya dipersiapkan untuk memperkuat skuad Timnas Indonesia. Namun entah mengapa warga Malaysia merasa kebingungan, sehingga membandingkan dengan apa yang terjadi di negaranya. Yang sangat kesulitan mencari pemain keturunan yang ada di luar negaranya. Sedangkan para petinggi di kepemerintahan negaranya serta para profesor-profesornya, selalu mengatakan, bahwa diaspora Malaysia ada di mana-mana. Seperti yang telah mereka petakan, yaitu di peta alam Melayu mereka. Melayu itu sebenarnya bukan konsep etnik semata-mata, konsep ketamadunan. Satu konsep yang merentas ratusan etnik. Sekarang ada 700 etnik di alam Melayu. Artinya bahasa Melayu itu merentas. Tidak kira itu orang Aceh, orang Minangkabau, orang Tidore, orang Manado, orang Sunda, Jawa dan sebagainya. Semua bernaung di bawah konsep yang dikatakan bangsa Melayu. Yang diaspora itu tadi. Kewujudan Melayu di Afrika Selatan, di Sri Lanka, di Kampuchia, di Laos, di Vietnam dan sekarang sudah merata di Surinam juga, suci. Jadi artinya konsep Melayu sekarang ini harus diangkat begitu rupa supaya Melayu itu dilihat sebagai bangsa besar. Maka itu saya suka menggunakan istilah Melayu Mahawangsa, iaitu Melayu bangsa besar. Candi Borobudur ialah salah satu pencapaian tinggi peradaban Melayu di zaman itu. Ia adalah cermin yang memantulkan dengan terang pencapaian cemerlang akal budi orang Melayu ketika itu dalam bidang kosmologi, sains, teknologi dan seni. Jadi kalau kita tak yakin lagi bahawa orang Melayu di awal zaman sejarah sudah hebat, saya tak tahu apa lagi yang boleh meyakinkan kita. Jika demikian, namun mengapa Malaysia begitu kesulitan mendapatkan pemain yang berstatus keturunan Malaysia? Lalu, apakah gunanya alam Melayu yang diciptakan oleh para profesor-profesor Malaysia? Apakah kegunaannya hanya untuk mengklaim kebudayaan yang ada di negara Indonesia? Malaysia sangatlah memalukan. Malaysia selalu ingin terlihat hebat, kuat, dan besar, dengan segala keagungan alam Melayu ciptaannya, namun semua itu hanyalah dongeng halusinasi kaum Melayu Malaysia, yang hanya bisa dilakukan lewat meniru apapun yang Indonesia lakukan, hanya mampu Malaysia dapatkan dari hasil mengklaim segala apapun yang dimiliki Indonesia. Negara Malaysia negara kecil, yang berambisi menjadi negara besar. Negara Malaysia negara tanpa konsep, yang selalu mengaku memiliki peradaban tinggi. Cukup sekian video kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.